Bertuah orang yang ketika melihat kitabnya nanti ketika diterima di akhirat mendapati amal yang paling banyak dilakukan olehnya ibadah istighfar. Adapun istighfar lebih mempunyai kepada 3 perkara. Yang pertama, bermaksud untuk agar supaya dosa kita itu ditutup oleh Allah dan tidak didedahkan. Dan istighfar juga mempunyai maksud wiqayah, meminta supaya Allah menjaga dia daripada tergelincir melakukan dosa. Berbentuk penjagaan dari Allah. yakni beristighfar kepada Allah, ya Allah, aku mohon engkau tutup aib dan dosa aku. Ya Allah, aku mohon kepada engkau, engkau jaga aku supaya tak buat dosa. Itu kandungan istighfar, maksud istighfar. Yang ketiga, istighfar itu zikir. Jadi kalau orang tidak berdosa pun beristighfar, itu adalah zikir yang diberi pahala. Para anbiya tak ada dosa. Jadi tak ada sebab untuk beristighfar, untuk memohon dosa karena tak berbuat dosa, untuk dijaga daripada dosa. Memang pun para anbiya itu adalah nabi yang maksum. Jadi istighfarnya para anbiya bukan kerana dosa, tetapi ianya adalah zikir dan menjadi sebab terangkatnya darjat seseorang dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenai keistimewaan zikir. Jadi perbezaan antara taubat dengan istighfar. Taubat itu menyesal atas dosa yang sudah dilakukan dan berhenti daripada dosa yang sama saat ini dan berazam untuk tidak melakukan dosa yang sama di masa akan datang. Itu taubat. Adapun istighfar adalah mengharapkan supaya dosa yang dilakukan itu ditutup, tidak didedahkan, dan memohon kepada Allah agar supaya dia dijaga daripada tergelincir melakukan dosa di masa akan datang. Dan istighfar itu adalah merupakan ibadah zikir, menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Makanya diperintahkan dalam ini, wastaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaih. Beristighfarlah kamu kepada Tuhan kamu dan bertaubatlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada di antara faidatul istighfar dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsira. Bertuah orang yang ketika melihat kitabnya nanti ketika diterima di akhirat mendapati amal yang paling banyak dilakukan olehnya ibadah istighfar. Artinya Nabi memberitahukan orang itu bertuah kalau catatan amalnya banyak istighfarnya. Melihat baginda Rasulullah setiap hari beristighfar kepada Allah antara 70 sampai ke 100 kali beliau beristighfar setiap hari. Katanya, wahai sekalian umatku, beristighfarlah kamu kepada Allah dan bertaubatlah kamu kepadanya. Sesungguhnya setiap hari aku beristighfar 70 kali, dalam satu riwayat 100 kali. Hadza berkenaan dengan keistimewaan istighfar. Dalam Al-Quran Allah berfirman, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yubditkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Dalam surat Nuh mengatakan kepada kaumnya, beristighfarlah kamu. Kalau kamu beristighfar, Allah turunkan hujan rezeki. Dan Allah memberikan harta. Dan Allah memberikan anak. Dengan apa? Dengan wasilatul istighfar. Dengan demikian faedah istighfar bukan terhad kepada untuk memohon ampun dan dosa saja. Ada faedah-faedah yang lain. Didapat melalui amal ibadah istighfar.